Soalan yang pertama Ustaz minta petua hari apa kau sesuai datang ke rumah orang okay, bagi suatu hajat seperti pergi merisik, meminah dan sebagainya. Hak tu kena tengok hari lah. Ambo betul ingat dah kena tengok buku dia ada rojok ke dia lah. Nah. Ha, kerana apa pilih hari? Kerana setiap hari ni ada manusia ni ikut tabiat dia. Kalau musim panas manusia jadi serabut, jangan gi mitok. mitok. dengan orang jadi serabut, orang tengah serabut payah. Cari musim molek gapo dia. Kerana suasana alam mempengaruhi manusia, kita sebut dah dah. Ambo tak ingat dah nak meminai tu gapo dia. Nak minta tik nak bagi adik hormat saya. Selalu bila saya suruh dia orang solat, selalu dia orang jawab balik. Kadang-kadang dia rasa nak naik tangan tapi boleh sabar lagi minta pendapat ustaz. Bak apa jadi lagu ni ni kita kena beki daripada asal lagi. Orang panggil umbi dia tu gapo dia masalah. eh, yeah. suasana dalam keluarga kita tu lagu mana? Kalau keluarga kita dok biasa semaya, mak ayah dok biasa semaya, dok biasa tegur bak semaya, benda tu jadi biasa. Tapi keluarga tak ajar semaya tak pernah cara bab semaya tiba-tiba mari nak ajar semaya jemaah tidak kena ngepek dia orang ke? maka kena wui pelajaran dulu nah patu kita kena tunjuk kita tu semaya jangan kita suruh saja hok moleknya jangan suruh kita apa sejadah semaya depan dia biar dia tengok semacam semaya akhir sekali sikit-sikit lama-lama dia akan terpengaruh Neh. Ustaz, salah kau kita memilih dalam berkahwin. Kita mesti mahu isteri yang pihak agama. Ha, joloh kau. Jala kau pilih yang pihak agama kau. Yang Korea kita pilih ni. Eh, Kenapa? Ha, joloh kau ayat ni ni. Pilih yang pihak agama. Kalau muka supaya nyepak nak. No? Eh? Kau pakai purdah muka macam orang jual waduh ya. Nak? No? no ha, kata. Nak milih-milih ni milih muka biasanya. Nih. Eh? No agama juga tapi agama pun ya pehe-pehe lah. Nak agak nak no tidur pun letak surat khabar di muka takut ngegadok lah. Ne. jadi tak salah hak kita untuk memilih dalam berkahwin. Tetapi pilih hak agama tu lebih molek. Neh hmm. Ustaz mau ijazah doa untuk tasbih. Doa untuk tasbih. Mau ijazah doa untuk tasbih. Oh, nak baca di tasbih kau kawan-kawan. Mari sini bawa beluk bawa gapo dia kita kecek-kecek golah. tak boleh we ijazah hamba tak boleh we ijazah umum dia benda-benda lagu ni ada benda-benda hamba -benda. tak boleh nak we ijazah. Eh sama ada hamba tidak dibenarkan beri ataupun hamba tengok benda ni tak sesuai. Sama ada orang yang bertanya ni lagu mana pun tak tahu. Macam-macam jadi hamba tak boleh nak bagi kosik-kosik. Lebih-lebih lagi ada orang yang banyak gapo dah react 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 video hamba. Eh oh kena kot Wahabi ka? Jangannya bi kita takut punah dia ya. Ambo tak punah dah, dia punahnya dok kata kat orang, dok fitnah kat orang, akhir sekali habis amalan dia nyanyolah. Jadi kalau boleh kita buat benda-benda jangan biar orang duk jadi sakit hati dengan kita neh. Ha, Wahabi memang nak kata guano Jadi mari di pondoklah. Mari pondok neh. Sebagai kewajipan dalam menuntut ilmu fardu ain, apa perkara yang hanya wajib untuk kita belajar tentang akidah? Belajar bab akidah ni kalau hak fardu ain kenal Tuhan, kenal Tuhan, tahu Tuhan ciri-ciri sifat-sifat dia, okey dah tu, tak ada masalah tu. Ustaz minta doa supaya jadi kuat dan bersabar dengan isteri. Pertama baca ya ayyuhallazina amanu bisru wasabiru warabitutaqullaha wa lallaqum tuflihun. Baca doa tu semacam. Nah. Eh. Lepas tu nak masuk dalam rumah baca qul allah 3 kali, ayat kursi sekali. Dengan niat Allah Ta'ala Wui kebahagiaan dalam rumah kita Limpah ke rezeki Wui ke ketenangan kepada bini kita Neh ha, lagu tu Lepas tu, banyak ke ingat jasa isteri kita Misalnya isteri kita ngepek kita Kita pun tengok muka dia Wih, bini aku ni berkali dia teke dengan aku kali. Berkali anak kita ramah telajuk kali. Dia jadi raksasa ni sebab anak kita kali. Kau dia tak makan KFC kali. Kenapa mikir lagu tu? Dia ngepek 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 ikut dia kita dok mikir. Kita tengok kebaikan dia. Eh masuk aku sakit dia dok cara aku. Orang lain dok mari ziarah sebentar ya. Neh, duduk buah-buah dia dok cara aku. Ha, kena ingat kebaikan dia. Insya-Allah kita akan lupa hak tak molek dia. Jadi kita boleh sabarlah. Patu jangan tengok benda kecil wak besar. Misalnya dia ngepek hari ni. Pas berapa ratus hari dia tak ngepek kita. Hari ni sehari ya lah yang ngepeknya. Jadi kita tengok dalam setahun, kamu tengok tujuh hari ya yang ngepek. Nak selok dah kamu rasa tapi, oh, 360 hari, 350 hari tak ngepek. Oh, banyak molek lagi dia. Eh, ha. Ya kena lagu tu lah. Saya di kena ngepek kat ke bini dia, dia soba. Ya, oh. Orang tanya, apa mu Amma? Kalau luar bukan main, balik sana ayah anda. Ia boleh, sepak lagi. <laughs> tu saya di Tapi apabila bini dia ngepek senyap, Eh dia kata bila masuk bila lagi kita nak boleh pahala soban dengan dia. So, kedua, kita kita kena ingatlah. Dia duk cara rumah kita duduk nyapuh, duduk gapo, duduk gapo, anak-anak kita semua dia cara belako. Ingat waktu tu juga. Neh, biarlah. Upah dia teke kita yang ngepek kita tak apa. Pas kita geng ngepek kau siapa-siapa dia pula tak apalah. Nak waktu kita lepas pula orang lain. Adakah ada kodok kita nama risalah tauhid siapakah pengarangnya adakah boleh digunakan tolong beri penjelasan tu aku Risalah Tauhid ni tak silap ambonyo. Risalah Tauhid ni karangnya ada dua orang. Ya pengarah dua. Johor pun. Nama. Ada ustaz dari Johor lah. Ya Johor lah so, orang Johor. Orang Johor pengarah dia. Tak ada masalah. Boleh digunakan. Okay? Ambo pernah mengajar kita risalah Tauhid. Kalau hatu lah. Kalau maksud hatu lah. Nah. Eh, ha. Kau ada risalah Tauhid orang mana. Ambo ingat rasa so, kita risalah Tauhid orang tu dah pengarah dia dua orang Haji Abdul Rani. ke apa dia tahu nama dua orang dah. Eh? Macam mana nak taubat kalau pernah buat zalim pada orang minta maaf tapi dia tak terima ada kau dia itu tak ditolak juga kalau dia rasa bersalah sungguh. Pas lagu mana? Gini. Kita kalau buat nyanyo kau orang kita bersalah dua. Pertama kita bersalah dengan Tuhan sebab Tuhan larang kita buat nyanyo kau orang. Tu dosa dengan Tuhan, tentu dah. Kedua kita salah dengan orang. Maka kita minta maaf dengan Tuhan, Ambo minta maaf ya Allah tak dengar kata-Mu, kata-Mu larilah dah jangan buat kena kepada orang. So minta maaf. Kedua minta maaf dengan manusia. Lekat lagi, lekat dengan kata-mana, akirat, kecek kira kiralah dengan dia ya. Neh. Mohon petua untuk hilangkan penyakit sopok. Ambo tak tahu penyakit sopok ni berapa dia. Neh. Tak tahu petua dia nak hilangkan penyakit sopok. Payah juga hilang penyakit sopok ni. Neh. Boleh kodok kita gabung sekali ijazah. Amalnya contoh satu ijazah tak diberitahu. Perlu baca berapa kali satu ijazah. Baca ikut te, uh, boleh. Tak ada masalah apa. Eh. Maya kodok wajib tertik. Boleh ustaz terakai tertik. Tertik ni maksud dia sembah Hok paling dulu kita tak semaya. Contohnya kita 15 tahun lepas kita tinggal semaya zuhur. Maka kena semaya zuhur mula-mula. 14 tahun lepas, ha, 14 tahun lepas mai subuh. Ha mai subuh patu. Ha 13 tahun lepas mai isa. Ha maya isa. 10 tahun lepas ha, maya maghrib. kita susun lagu tu. Hak paling lama sekali tu maksud tertib, hak paling lama sekali kita tinggal hak tu dulu. Nah, mak tu maksud dia. Bukan kata tertib ni Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh, Zuhur, Asar, Maghrib bukan gitu maksud dia. Nah. Membaca Al-Quran sebelum subuh. Gapo dia ni kabar-kabar membaca Al-Quran sebelum subuh kelebihan dia sangat banyak kelebihan eh baca al-Quran subuh inal qur'an al-fajrikan Al mashhuda baca al-Quran di waktu subuh disaksikan oleh malaikat adakah kita perlu baca dengan membuka al-Quran atau memadai membaca mana-mana surah tanpa membuka al-Quran adakah kita perlu baca dengan membuka al-Quran Ah, baca Al-Quran ah sebelum subuh tu. Baca di Al-Quran ah pun boleh, baca tak baca Quran ah pun boleh, tak ada masalah. Baca mulut pun boleh, baca di baca di mushaf ah pun tak apa. Neh, tak ada masalah. Bacalah ayat-ayat gapo dia pun. Lebih-lebih lagi ada riwayat kata baca eh ketika sembahyang subuh. Kita mai subuh ataupun sunat subuh kita baca hok tu, ikutlah baca tengok kitab baca di surat kau ikut boleh ulang kau. Kenapa orang cakap ilmu kebatinan itu batil, sesak dan akan ising kalau belajar. Ilmu batin ni tak tahulah ilmu batin kalau ada jing sesaklah. Jadi isinglah, ising ni jadi pening kepala lah belajar. Eh, aa, <coughs> lagu tu lah lah. Maknanya kalau sesak sesak sungguh lah. Kalau ada jing ada gapo dia peminta eh ngaji sembuh jing. Oh, sesaklah gitu. Apa beza kupu hakikat kupu nikmat? Kupu hakikat ni kapi, dengan Allah Taala kekal masuk neraka. Kupu nikmat ini lupa Akhir nikmat Allah Taala, kita guna nikmat dia bukan kepada yang Tuhan suruh. Macam mata kita tak guna kepada kebaikan, tangan tak guna kepada kebaikan, hok ni hukum dia jadi fasik saja. Fasik dan tidak kekal dalam neraka. Eh. Ustaz saya belajar pondok boleh kau pakai serban banyak lapis ikutlah nak pakai. Ngapo nak pakai bokor ke atas pala, ikutlah boleh berlaku. Cuma gini. Kita sebagai pelajar jangan pakai lebih daripada tok guru kita. Kalau kita duk pondok, kalau tok guru kita pakai segebe buruk, kita jangan pakai segebe hok lebih daripada tok guru kita. Neh, dia panggil adab. Jangan nampak kita kalau pergi dalam majlis, orang siung tangan kita pada sangai tok guru kita. Ah ha, tak boleh dah tu. Jadi melampau dah tu, tak ada adab panggil neh. Kalau tok guru kita pakai segebe nipis, kita pakai piyah ya, gitu. Ah ha, tu cara dia neh. Nak dapat pahala semaya, tahin semaya saja pakai serban, tahin lain buka serban. Biar nampak beza. Tu. Dosa tak dosa tapi dari sudut adab Tapi tahin tak ada orang kita duduk sore ko pakailah 10 lapis ko, macam-macam ko terpulai kepada kita. Leh. Tertidur dalam tahiyat akhir lama sekala dalam 10 minit. Batal dak semaya? Tak batal semaya kalau duduk semaya semaya sambil tidur. Semaya sambil tidur, duduk sambil duduk. Uh, tidur sambil duduk, tidur, duduk maka tak apa tak batas sembahyang ada adakah ikrok sama hukum seperti al-Quran wajib berwuduk pergi al-Quran wajib pergi dia tu ikrok tu ke hak baca tu latihan tu ada ikrok satu ikrok dua Yo buku ikrok satu tu dia ya ada tulis dah siapa ikrok berapa dia ya kata hak ni ada potongi ayat al-Quran seyogianya so, kena ada ambil ayat sembahyang maka kalau ada potongi ayat al-Quran Iqra' ne ko iqra' lima maka wajib kena ada ayat Kalau Ho iqra' alif botol, ta tu bukan ayat Quran lagi. Nah, no. ha, maka ayat Quran maka jadi al-Quran mushaf. Aura adik beradik, aura dengan ibu bapa, aura adik beradik pusak dengan lutut. Lelaki dan perempuan lagu tu sama berlaku. Aura dengan ibu bapa pun pusak dengan lutut kena cara pakai kain. Tapi tak ada lagi yang mau tengok dalam keluarga tu pakai kain plekat belakang dulu. Tengok TV ramah-ramah. kakok dia pun pakai kain plekat. Tak ada lagi yang mau tengok muk dia pakai kain plekat. Duk kembali gatuh lah gitu. Nampak macam jatuh belakang. Tak pernah sabar lah. Sekali pun benda tu jadi eh, naik nafsu. Nah. Oh tu jadi masalah. Benda tu tak dipanggil kategori aurat. Tetapi anggota atas ni dia jadi nafsu. Nah, kalau jadi naik nafsu, maka jadi haram. Ni nak royak kalau kita kain tu terombak um, jari-jari tak jadi dosa kalau kita tengok, kalau tak naik nafsu. Kalau naik nafsu tak boleh. Tengok kakak kita tak boleh, adik kita tak boleh, mak kita pun tak boleh naik nafsu. Nah. Lah ni banyak istilah sumbai mahram. Dah, kakak dia umur 17, dok tengah segar mega lagi, kembai gatung depan adik dia. Adik dia pun umur 17, tengah nafsu tengah kuat. Pas pakai lagu tu, tidak kotak lah ni jadi kau penuh pula-pula. Hmm, jadi kau setel belakok. Nah. Ha. Jadi sekalipun tidak istilah buka aurat, tetapi benda tu sekarang menyebabkan naik nafsu secara goliknya. Kalau tak naik nafsu kali jeng dulu kali kawet tu kali. Gitu mudah sebut. Bila waktu yang sesuai makmum masbuk, bangun tambah rakaat selepas salat memberi imam beri salat dua kali ke sekali salat dua kali barulah kita bangun cacah apa seorang doktor wanita sengaja menyuruh pembantu laki memeriksa seorang pesakit perempuan melihat aurat saudara doktor tersebut mempunyai kuasa untuk mengarah ke pembantu wanita untuk memeriksa ke pesakit wanita. Yo ya, gini, tak boleh tengok aurat dia. Ni orang jatuh ambil bahagian bidai. Allah. Oh, tak ada bidai lain kau. Kalau terpaksa ilmu tak tak salah belajar. Tapi apabila kita ambil bahagian sakit puan, kita akan kena urus orang tino lah. Sengeling nak kita tengok aurat perempuan. Kau ke mana? Kau berat lagi, you buat lagi, kau buat, buat pameran pulak. Kawan tu tu tak duduk, kau panggil belakang. Mari pelatih-pelatih dia, mari tengok. Ha, ni nak panggil kakak kau tu ni. Tengok. Pakak duk tengok aurat. Oh, eh, jadi kau berdosa. Nah. Oh, eh. oh, jadi harap pekerjaan. Kau eh, kena orang Kalau ada orang tino, orang kena buat. Orang kata yang kelenyak nak pergi pedo apa nyo. nyo. Hmm. Kalau tak ada doktor cari misi. Maxi tu ramai-ramai pedo apa dia? Oh Maxi sambut tak apa, tak ada masalah apa. Apa hukum lelaki menyambut kelahiran? Sedekat ada setah wanita boleh menyambut kelahiran. Supo tolong ayat saat ni juga. Tak ada darurat lah ni. Lebih-lebih hmm. lagi kita orang agama kena sensitif sikitlah. Nah. Hmm. Kadang-kadang gosok kali bergocoh dengan doktor. Nah, jika dah berusaha untuk qada solat wajib tapi ditakdirkan meninggal, tak sempat nak habiskan semua qada sebut ada kira-kira berdosa, Tuhan maaf insya-Allah. Apa penting biar ada usaha daripada pihak kita, tetapi sembahya yang tidak sempat diqada mesti dibayar video. Bayar video orang hidup, orang yang mati tu insya-Allah Tuhan terima, dia berusaha dah nak qada, tiba-tiba tak habis juga, insya-Allah Tuhan terima. Kita apa sesuai dibaca untuk orang tua 90 tahun ke atas kalau boleh bagi tajuk molek lagi. 90 tahun ke atas hamba tak tahu dia ni ada masalah apa dia. Kalau tauhid dia tak lepas kena belajar ilmu tauhid. Kalau fakor dia tak lepas. Tak tahu kita dia sesuai tak ada istilah umur 90 ni, ni sesuai kita gapo dia. Nah. Jadi atas keperluan sekarang dia gapo dia. Tak lepas faduain kena belajar ilmu faduain, tak pandai baca Quran, ah ya, atas dia lah. Apa hukum kita makan ambil hasil dari pokok di tanah kawasan awal? Contohnya kita ambil buah dari pokok kelapa di tanah tepi jalan raya. Ada kau pokok dikira harta wakaf sekiranya ditanya oleh pihak kerajaan tempatan mohon penjelasan lanjut daripada pihak ustaz. Gini masalah pohon yang ditanam secara awal. Mana siapa dia dah lalu boleh makan, maka boleh makan tak ada masalah apa. Pas ni buat jual pula dah. Allah berat. Ini nak jual dah pula. Makan boleh, jual lagu mana pula? Okey kena bayar. Kena bayar ke mana? Do, kena bayar kerajaan. Bayarlah kok siapa-siapa dia, pitih tu. Siapa dia bahagian pengurusan pokok, misalnya dia ada bahagian-bahagian cara pokok misalnya. bayar ke dia lah. Nah, lagu tu. Untuk makan tak apa sebab dia macam wakaf umum dah orang boleh makan belaka. Ustaz saya kena Covid bagi petua terima kasih. Orang Covid ambil habat tu saudak, minyak habat tu saubak tu. Jelah. Ha, tengok-tengok boleh tujuh titik-titik tak. Pagi-pagi. Ambil dah mengoceh bubuh dalam air panah tu ambil asak dia. Neh minta doa dengan Tuhan ya Allah ya Tuhan aku lah, aku kena covid ya Allah ya Tuhan aku. Mungkin covid ni menyebabkan ke, aku aku tobat dengan kamu ya Allah ya Tuhan aku. Kalau tak kena covid aku tak tobat. Aku lah ni belajar semaya tobat kerbab kena covid. Alhamdulillah kena covid ya Allah ya Tuhan aku. Tapi biar sial lah ya Allah ya Tuhan aku. Ha nah, minta gitu dengan Tuhan. Neh jangan nak minta dengan doktor, jangan minta dengan makhluk. Kita tahu dah berapa banyak dah doktor dah berusaha nak menyelamatkan Covid tak boleh juga. Jadi kita minta dengan Tuhan lah. Usaha-usaha, obat-obat tapi biar ada minta dengan Tuhan. Apa hukum pakai baju mempunyai gambar benda hidup ketika solat? Nah, apa hukum dia? Kalau benda tu mengganggu sembahyang hukum dia makruh. Kalau mengganggu sembahyang orang lain Orang lain jadi terganggu, hara hukum dia. Mengganggu orang sembahya dengan cara gambar perbuatan suara, hara. Nah. Macam mana nak dobit kita, apa perlu dicatik? Gini. hok dalai kita tak payah tulis dah. Maklumat hok dalai kita tak payah tulis dah. Maklumat hok kawai tu sebut. Hok syarah kepada perkataan ni. Ha, ya syarah lagu ni. Contohnya cerita. Kita tulis. Cerita berkaitan dengan ni ataupun awak buat syarat okey misalnya berdosa dengan syarat sini tak tulis maka kita betulih. Oh, ha dengan syarat ni baru berdosa gitu kalau benda kau tak ada dalam kitab baru tulis Kalau ada dah tak payah tulis lah mohon bertua mengubati penyakit gatal alergi lapar garang dari dalam terima kasih ya macam-macam manusia lo ni lah penyakit alergi penyakit macam-macam jadi lo ni penyakit moding moden Ambo pun tak tahu lagu mana biasa orang dulu gare kunyit kunyik lah. Kunyit gare. Lapa gare orang Tubuh lapa gare. Kita bui makan gare secukupnya. InsyaAllah dia tak jadi lapa gitu. Nah, tu antara cara orang okay, dulu-dulu lah. Ataupun mandi dengan air seluk. Air seluk. Air seluk. Mandi. Bila? Ikutlah gapa-gapa dia tu antara cara dia. Dulu saya ambil siji kemahiran. Tapi masuk exam saya niru. Dan sekarang saya dapat kerja dengan CJ tu. Tapi masa nak dapat kerja tu saya kena interview pemilihan khusus apa hukum hasil gaji saya. Ha kita interview pemilihan khusus ni kerja kita bukan berdasarkan CJ saja kemahiran kita. Neh. Ha. Maka kalau berdasarkan kita interview kita boleh jawab berdasarkan tu, bukan berdasarkan CJ tu sangat, maka hukum dia tak ada masalah. Neh. Ha. Apa uh, adakah apabila kita bermimpi berjumpa kaum kerabat Nabi adalah mimpi itu benar atau mainan tidur saja? Kita tak tahu mainan atau tidak mainan. Hak penting kalau benda tu baik puji Allah Taala. Ya Allah ya Tuhanku kalau benda ni baik nah kekal ke bagiku kalau benda tak molek jauh ke daripadaku. Adakah kira kita dimaaf maaf ataukah di dikira memaafkan orang kalau masih teringat lagi perbuatan jahat? Dok lagi. Sekalipun mulut kita kata maaf tapi hati masih tidak memaafkan orang. Okay, okay. Apa pun kalau solat pakai kain saja, kain atas pusat hukum ya tapi makruh. Ya okay, kaedah dia pakai yang mana kalau kita jalan tu bit luar kita malu maka jangan buat semaya. Kerana semaya sunat kita pakai pakai yang kita tidak malu kalau tu bit luar. Kalau kita pakai baju, pakai kain, pakai pio, oh tak malu dah saya tu bit luar. Okey, maka tak makruh. Tapi kalau malu, oh makruh hukum dia. <coughs> Bagaimana hendak membuat kejahatan telah lama ada dalam diri seakan-akan sudah sebati dengan diri kita. Minta dengan Tuhan eh, supaya cabut perasaan eh, jahat tu. Eh, minta doa ya Allah ya Tuhan eh, aku jauhkan aku dengan kejahatan aku sebagaimana jauhnya timur dengan barat. Pisahkan aku seperti kanan dengan kiri, seperti syurga dengan neraka. Pisahkan antara sifat jahat aku dengan diriku. Eh. Minta doa eh, lagu tu. Nak tanya berapa ke solat sunat yang boleh digabung dengan solat qadha. Solat sunat ni ada 10, semaya sunat wajib maksudah, semaya hajat, semaya istikharah, semaya taubat adalah 2 3, semaya syukur, semaya musafir, semaya ihram, semaya tahiyatul masjid. Ha, ada berapa semaya boleh gabung dengan semaya lain. Apa hukum kata perkara yang haram halalkanlah? Apa hukum kata perkara yang haram halalkanlah? doa duha kau kau ah ha? yang haram halalkanlah ada gitu kau ada gitu kalau maksud perkara haram yang halal kalah tu dalam doa duha tu bukan maksud kita menghalalkan benda haram makna dia toleh bersihkan supaya harta tu jadi bersih kalau ada haram buang daripada kita tukar dengan haram bersih tu maksud dia bukan halalkan benda haram tak tahulah kali kata yang haram halalkanlah tak tahulah lah musim Covid. Saya nak naik rumah baru tak boleh. Lah nak panggil ustaz-ustaz musim lah ni jadi apa kau nak buat naik rumah baru? Pertama naik rumah baru wi salah. Naik rumah ketuk pintu. Katuk pintu. Gum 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 tiga kali. Assalamualaikum wa ala ibadillah salihin. Buka pintu. Brok. Masuk dari rumah, tengah-tengah rumah bel. Allah bel kuat-kuat mungkin. Nah, ha. Lepas pada bab tengok pintu rumah kita. Baca ayat kursi. Allahu la ilaha illa kita paling. La ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudzuhu sinatun wa la nawm. darjah. Pop sapa pintu mula. Eh, ha lagu tu. Baca surah Al-Baqarah 3 hari berturut-turut. Baca selawat, baca qul Allah, baca ayat kursi. Baca doa-doa kepada dia, ambil air, baca yasin baca gapo sembuh-sembuh di rumah minta segala benda-benda tak comel keluar daripada rumah ni isi ke keberkatan kebahagiaan ketenangan rezeki yang melimpah ruah nah ha niat lagu tu saya nak tanya hukum terhirup bau asap masuk ke daripada daging babi sebab kekadar saya rida penghantaran makanan ambil makanan daripada restoran non halal. Bau makanan maggi babi misalnya. Bau oh sedap weh. tak bunyi dah babi-babi. Maggi babi dengan maggi ayam lebih kurang ya bau dia. Apa hukum terbau? Nak no kata lagu mana payah nak no kawal payah. Tapi ulama kata kalau benda yang dimasuk oleh api jangan nampak kesal di tubuh itu. Jadi najis tu kalau dia nampak macam wak maggi dia tu jadi basuh. Ah ha, tu najis. Kalau tak basuh tak apa dimaafkan, tak ada jadi masalah. Lelaki pakai seluar labuh melebihi buku lali berdosa kodok makruh. Apa hukum kita menjatuh ke siku sampai ke atas masa sujud akhir? Nah, eh, apa hukum dia? Hukum dia makruh Nabi lagi. Ya moleknya kena akak. Kalau lengah, lengah kita letak atas lutut kita, tokak gitu. Kan tak. Eh, wallahu a'lam al-Fatihah.